Motoki Ryoga mencipta pelekat bercorak najis burung bagi mengatasi kes curi basikal di Jepun. Kajiannya mendapati sebuah basikal akan hilang bagi setiap 15 minit. Beliau kemudian membuat uji kaji dengan meletakkan pelekat tahi burung pada 1,000 basikal di jalanan. Ia membuahkan hasil apabila basikal kekal di lokasi walaupun dibiarkan tidak berkunci selama 5 hari. Misteri kehadiran 4 ekor anak harimau bintang di sebuah pondok di India terjawab apabila ia sebenarnya diletakkan si ibu bagi melindungi mereka daripada hujan lebat. Selepas menerima aduan penduduk, penyelidik bertindak memasang kamera bagi memantau haiwan terbabit. Mereka mendapati anak harimau itu dibawa semula ke hutan oleh ibunya seekor demi seekor. Spesies haiwan itu pertama kali dilihat di kawasan perkampungan Itgatpuri. Lain pula di Thailand, tindakan seorang wanita memegang alat sulit seekor harimau dan berkongsi foto berkenaan dikecam warga maya. Perbuatan itu didakwa sebagai sesuatu memalukan dan mencabuli hak harimau belang berkenaan. Wanita itu bagaimanapun cuba mempertahankan diri dan berkata dia sebenarnya pencinta haiwan. Zoo berkenaan turut dituduh memberi bahan terlarang kepada haiwan ganas supaya pengunjung dapat bergambar. Selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia yang bakal menyambut Hari Malaysia pada 16 September 2020. Kekalkan keamanan perpaduan, teruskan elemen rukun negara, terapkan semangat kesepakatan dalam rakyat Malaysia agar kita menjadi sebuah negara yang aman, makmur dan berjaya. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia disambut pada 16 September ini. Okay, semoga perpaduan di negara ini akan terus berkekalan. Saya sayang Malaysia. Selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia. Semoga kita rakyat Malaysia sentiasa bersatu padu untuk mengekalkan keamanan yang kita sudah kecapi selama ini.